Tanah batu sejunjung tuh pagi. Kumbang dan le terdongol eh. Aku ha. Aku nak jom wei. Betul lah nak baliknya. Kita dah nak. Kempolongan. Okol apa? Topik kat anjing. Dua tadi yang terpapak anjing ni. Ya. Taruh! Ini dia kan notis. Ya. Tapi tak tahu kat ikan lantan tu. Ya. Sokak lain lah. Lomak wanyang sana-sana pun. Sana-sana yang dah. Hai hai. Pokek wakik pokek pokek tu. Hai.
Oh, ke belakang dah. Tadi dah situ kan dia. Banyak dah. Titi. Kumpul. Dah tengok ai salah dah. Jawab kata dah. Hanya awak kata lah. Ya, hidup tadi tak? Buka je lah kata, buka je. Ya. Dak kada baca ai anak-anak je dah. Alhamdulillah, lemak berjana. Ondeh.